صلاة وسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي قال المؤلف رحمه الله. أنت بيسا وقت تذكيره مؤلو تذكيره إسراء ميرون يسا apa biasa dulu lah. Tak kata kau dah mahu, dia mahu nak buat majlis, gapo gak boleh, debu sekali. Masjid ni dah bagus, apa masjid ni kau? Masjid ni bagus, kau masjid bagus kan? Kita buat mana ni? Al-Qaidah. Saminah. القاعدة الثامنة عشرة كعده ينكسمين لعبد الله كعده لا ينسب للساكت قول tidak dinasbahkan bagi orang dia khotak cakap qaulun perkataan tak boleh nak disebutkan bagi orang dia tak cakap itu perkataan. هذه عبارة الشافعي رضي الله عنه. هذه من إني نكت القاعدة الثامنة لا ينسب للساكت قوله عبارة الشافعي عبارة يذكرها الإمام الشافعي رضي الله عنه. ولهذا dan kerana ini kan هذه القاعدة ni kata la yusab disakit qawlu ni lau sakata an wad'i amatihi jikalau diam lagi as-sayyid an wad'i amatihi daripada wad'i amahnya as-sayyid isnya ya la yaskutul mahru tidak gugur maha qat'an sama sekali sebab dia dia أو أن قطع عضو منه أتقبل كتواتي لو سكت أن قطع عضو منه يا دعوة القطم أن قطع منه من تقسيم dia daripada potong daripada dia pada dia pada suruh potong anggota an qat'i adwin minhu dia pada suruh potong anggota minhu min saksi au itla fi syai'in atau pada qat'i dia daripada itla fi syai'in membinasakan sesuatu min malihi daripada hartanya sakit ma'al qudrati ala dar'in serta mampu di atas tolok tolok daripada menjinasa tu lah dia pakai dia la yaskut jawabnya jawab launya la yaskut damanuhu tidak gugur ni la yaskut ni jawab bagi khayat keluar lah la yaskut mahru ni jawab bagi an wat'i am ummah amati. Ini jawab bagi au qat'i adwin au illa fi syai'in minhu ma'al qudrati ala tab'in lam yaskut dhamanuhu tidak gugurlah dhamannya bagi gantinya syai' gantinya kata syai' bila khilafin dengan tanpa khilaf lah bi khilafi ma lau adina fi zalika bersalah masalah jika izinlah ia ia seorang fi zalika pada demikian itu zalika zalika al-wat'i wa qad in adwin wa itlafin al-yajin tak ada dhaman
Walau sakatat walaisa walau sakatat sayyibu indasti zani fin nikah. Jadi kalau dia lah seorang janda, anisti zani di waktu minta izin fin nikah daripada nikah. Lam yakun maqam al-izni, tidak berdirilah yes. Sukut sayyib ni indah hingga al-istizan fi nikah ni maqam al-izni, pada tempat izin. Tidak berdirilah dia tu pada tempat izin. Qat'an sama sekali, mana tak ada keizinan. Walau alimal ba'i'u biwat'il mushtari al-jariyata fi mikda muddatil khiyah. Jikalau tahulah al-ba'i'i biwat'il mushtari, dengan wati pembeli. Wati pembeli ni al-jariyah, tak akan jariah. Jadi wati mushtari jariah dia beli tadi, fi miqda muddatil khiyah, pada tempoh masa khiyah. Jadi ba'i tahu sangat. La yakunu, tidak adalah ia ilmu al-ba'i biwat'il mushtari ni ijazatan, ay ijazat al-bai'i, meluluskan jualan. Meluluskan jualan. La yakun, tidak ada ilmu al-ba'i ni lawli mushtari jariah ni ijazah, meluluskan, ay ijazat al-bai'i fil asah. Walau humila min majlis al-ghiyah, jikalau ditanggung, mana dibawa akan dia akan al-mabik, mata benda jualan, min majlis al-ghiyah, min majlis al-ghiyah, daripada majlis al-ghiyah. Walam yumna minam kalam, dan tidak dihalang, tidak ditegah akan dia akan al-ba'i minam kalam, daripada cakapan, tak kata berapa lah. Lam yabtul khiyaruhu, menasjaya tidak batal khiyarnya kerja al-ba'i, belilah beli fil asahi. Wa kharaja anil qa'idati suwarun, keluar daripada ini kaedah la yunsabu lissati qawlu ni suwarun, berapa masalah min hasilah daripada suwar al-bikru sukutuha bin nikah iznun lil abi. Hari buat dia lalu tak dibasakan bagi yang dia juga perkataan, perkataan. Tapi hal ni masalah ni menyalahi daripada kaedah ni. Kharaja anil qaid suwaru minha al-bikru, seorang bikir sukutuha, dia nyur bikir bin nikah pada nikah iznun, ialah izin lil abi, bagi pak wal jaddi datuk, qat'an sama sekali. Jadi kalau ikut kata dia tu tak dinisbahkan ke kata, ini dia dinisbahkan sebuah kata. Walisa iril asabati, dan izin juga lisa iril asabati bagi li abi, iznun disair il asabah, bagi sekian asabah, faham macam asabah, wal hakimi dah hakim fil asah, faham yang asah. Dia bikin baju untuk bikin jangan sampai tak yakin. Wa minha, dan sinulah dia pun suar sukutul mudda'a alaihi anil jawab, dia orang kena dakwa daripada jawab tak kata apa ba'da ardil yami, selepas dibentangkan saksian alaihi, di atasnya, di atas al mudda'i, tak kata apa yaj'aluhu nasjajat, makna yaj'aluhu, jadilah ia ya sukut, menjadi jadilah ya suku hu akan al-mudda'a alaihi kan munkiri, seperti orang haikal
anak ini ya bersumpah. Dengan sumpah. Wa turaddul yamin, dan dikembalikan sumpah tadi alal mudda'i di atas orang mendakwa. Jadi senyap. Wa minha singgah dari bersumpah. Lau naqadha ba'du ahli zimmah. Ia kena membatalkan setengah ahli zimmah. Walam yungkiril baquna biqaulin, dan tidak mengingkari ahli setengah lain lagi. Setengah membatalkan, setengah lagi tak mengingkar. Lam yungkir biqaulin, dengan perkataan. Wala fi'lin, dan tidak ingkar juga dengan perbuatan. Bal sakatu, bahkan dia mereka itu al-baku tadi, bahkan dia intaqadha maka terbatalah iya abdu zimah, akad zimah fihim, pada mereka itu ahli zimah aydan juga tadi terbatal akad zimah, tak jadi zimah itu ahli zimah dari ayah. Wa minha singah daripadanya suah. Law ra'as sayyidu abdahu yutlifu malan li ghairi. Ya kalau tengoklah penghulu akan hambanya penghulu. Yutlifu merusak, membinasalah abdu. Malan li ghairi, harta bagi orang lain lai sayyid. Wa sakata anhu, dia lah ya sayyid anhu an abdi tadi. Hambu dia. Tak kata apa, dhamir aku, saya mengerti, saya hu akan dia, akan dia mana ni wain tadi, hu akan dia, akan mana ni wain, mengerti sama di bawah kekuasaan dia. Jadi bolehkah kita kias semua budak bahkan nak menggunakan kita tahu kita akan senyap apa-apa semua boleh kita. Kita tak bunuh, tak apa kita tak lagi. Siapa bunuh bagi orang. Sumpah nanti. Iza sakatal muhrim, jika dia lah orang muhrim, dia ada senyap dia. Waqad haraqahun al-halah, sesungguhnya mencukurlah akannya akan muhrim Allah, orang halah. Orang-orang halah ni, orang berkairan cukurlah pada dia senyap. Ma'al kudurati ala man'ih, serta mampu menegah, di atas menegahnya muhrim, dia boleh lari sangat, tapi tidak, makasnya lazimahul fidyatu, melazim akan dia akan muhrim al-fidya fidyah alalah sahih. Wa inha singah daripadanya law ba'al abdul baliwa. Lau ba'al abdu, jika lam jual hamba al-baligha, akan yang bagaimana al-baligha ay malal sayyid, akan harta sayyid, akan yang sampah mana ay malal sayyid, jika jual akan yang oleh hamba al-baligha ay malal sayyid harta penghulu. Wahuwa wal hal ia sayyid, sakit dia tak kata apa sah al-bay'u, sah wala yushtaratu, dan tidak disyaratkan. Wala yushtaratu, dan tidak disyaratkan ai fi sihhati bai'il abdi, pada sah jualan hamba. Tak disyaratkan ayya'tarifah ayya'tarifah akan bahawa mengakulah ia abdi bi annal ba'i'a, bahasanya dengan bahasanya yang menjualnya, Allah menjualnya itu sayyiduhu, penghulunya abdi, tak perlu kayak gitu. Jadilah hadiahnya fi fil asahi, pada kau yang asah lah. Wa minha setengah daripadanya lagi suara lagi. Al-qira'atu ala syaykhi wa huwa sakitun yanzilu manzilatan lafzi, bukan nutki, manzilatan lafzi fil asahi. Al-qira'atu ala syaykhi,
baca di atas syah. Pembacaan di atas syah. Wahwa syah sah itu dia. Dia dia. Yanzilu menepatilah ia asuku dia syah tadi itu. Manzilatan lafzi akan tepat melampak menepati lapak fil asahi pada asah. Ha, dia dia tu jalan dah tu. Gitu. Bukan betul-betul al-lafzi. Manzilatan lafzi. Wa minha singgah daripada suar. Masailu akhara. Masalah-masalah lain. Masalah-masalah lain ada lagi lah dia kata ni. Fakwa daripada kaedah. Zakaraha menyebut agaknya masailul akhar al-qadi Jalaluddin al-Mulkini. Qadi Jalaluddin al-Mulkini aksarha makanya terlebih banyaknya masailul akhar. Hak lebih banyaknya masalah-masalah lain itu al-da'im di atas kata yang da'im di atas pendapat yang da'im lah al-da'im di atas pendapat yang da'im. Wa ba'duha dan setengahnya masail akhar iqtarana bihi fi'lun menyertai dengannya dengan masail akhar fi'lun perbuatan. Wa ba'duha setengah masail akhar iqtarana bihi menyertai bihi dengannya ba'duha tu fi'lun oleh perbuatan. Perbuatan qama dia berdirilah dia ya, fi'lun maqaman nutki pada tempat diri berduduk. Wa ba'duha dan setengah masanya akhar fihi fi ba'duha nazar kena tidik dulu. Ayat itu al-qa'idat tasi'ata asyarata kaedah yang kesembilan maka na aksara fi'lan kana aksara fadlah. Maka nak bagai ada dia bagai aksara fi'lan terlebih banyak ini sebuah perbuatan kana nasi ada dia madu aksara fadlan ialah terlebih banyak ini sebuah kelebihan banyak hak kita buat banyaklah lebih. Gitu bagai hak banyak buat hak bagai itulah hak banyak lebih baik. Asluhu mana daliluhu lah asalnya dalilnya kata hadil qaidah ni maka nak tafsirkan ini qauluhu sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah tabi'a Aisyah ajruki ala qadri nasabiki ajruki pahala engkau ala qadri nasabiki di atas pada buat engkau lah ala qadri nasabiki di atas qadar habuakan di atas qadar niat engkau lah. Gitu ya. Rawahu hadal hadith muslim wa min sama daripada sana man kata makan aksara fi'lan kana aksara fadlani kana fadlul witri adalah ceraikan sebagai witri bukan wasa lah cerah kalau tiga ni cerah buat dua wasa afdal min waslihi terlebih afdal daripada buat wasa. Buat wasa jadi buat tiga satu sana kurang afdal. Afdalnya hak tiga rakaat buat dua sana buat dua wasa tak apa bawa li ziyadatin niyati kerana bertambah niat dua kali niat kerana desa ya. Afdal ya. Wa takbir bertambah takbir wassalam dan salam. Wa salatun nafli qa'idan ala nisbi min salatil qa'id semaya sunnah hal keadaan duduk di atas paguh min salatil qa'id daripada semaya berdiri sendiri 100 sudah duduk 50 wa mutaji'an atau pada qa'idah salatun nafli muttaji'ah semaya sunat dalam keadaan menyengit alan nasbi di atas paruh minal qa'idi daripada ia duduk kalau duduk 50 menyengit jadi 20,000.
wa ifradun nusukaini afdalu min al-qirani. Buat ifrad nusukai haji dan umrah, asingkan buat haji ifrad lah, afdalu min al-qiran, terlebih afdal daripada haji qiran, menyertai haji dan umrah. Wa kharaja an zalika suwaru, keluar daripada zalika, zalikal qa'idah tadi, suwaru berapa rupa masalah ni keluar pada pertama, kan aksar fi'lan, kan aksar qablan al-ulah yabtamu rupa masalah yabtamu. Al-qasru afdalu min al-itmami syarti, semaya qasar terlebih afdal daripada semaya tamin, afdal ni bagi kami bisyartihi dengan syaratnya, syarat qasalah ada syarat-syarat dia. As-saniyatu kira qasan dua tak mepat laguan lebih qasan keluar daripada kaedah tadi kan. As-saniyatu ad-duha afdalha samani wa aktsaruha isna asyara. Isna asyara, ni asyara, tak apa juga. Abduha, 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 sama ni apa? Wa aksaruha, sebanyak-banyak duha, isna asyara, 12. Tapi abduha apa? Sepatutnya 12 lebih banyak daripada apa? Terawih lagi tu juga kan? Juga tu. Takut Abdullah hak lapar, dapat kat buat lapar kawan. Di duha dia sebut, dia sebut, dia tak sebut terawih. Wal awal afdalu ha awaf Abdullah, saya duha lapar kat Azabi Abdullah, Azabi Abdullah pada 12. Kerana apa? Ta'asiyan bifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kerana mengikut dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun boleh 12 tapi Nabi malapai. As-salisatu yang ketiga keluar daripada kaedah al-witru bisalasin, semaya witir dengan 3 rakaat. Afdalu min bi khamsin, terlebih afdal minhu min apa, terlebih afdal minhu min al-witru ciri bisalatin bi khamsin dengan 5 au sab'in ataupun 7 au tis'in ataupun 9. Oh, lebih kuat 3. Daripada buat 5, buat 7, buat 9, Abdullah 3. Aku mana hak kata begini ni, alamah di atas bagian, di atas kata qala yang berkata Al-Ghazali huwa kemah fil basi dan kita awasi. Haa, dia kata kita bapak, tabaan kena mengikut di syaikh bagi gurunya, guru Al-Ghazali, siapa nak? Imamil Haramain wahuwa ma qalahu ni da'ifun fa'ilah da'ifun, sejawabkan dia. والمجزوم به في شرح المحزّر dan bermula yang dijazankan به dengannya dengan al, jadi dengannya dengan al, yang dikemak dengannya dengan al في شرح المحزّر dalam syarah محزّر خلافه ialah menyalahinya ما قاله في البسط maknanya hak dijazakan pada masalah bintik ni dalam syarikat menyalahi makhluk, maknanya buat 5 lebih baik daripada 3. Itulah fakana ni aksar afdala minhu, fakana fakana maka adalah kebaikan dia, mereka maka adalah dia
Fakanal aksaru gitu. Fakanal aksaru, maka adalah yang terlebih banyak tu afdal minhu, terlebih afdal minhu mimma qala tadi dah. Mari pada hadis ayat kata tadi dah. Wa qala huma wa naqalahu, dan manakal akan al majzub bi syafi muhallani Ibnu Rifa'ah bin Rifa'ah ani Ruwiyani, daripada Syekh Ruwiyani, wa Abi Thayyib, dan daripada Abi Thayyib. Jadi kuang lagi Ahmad bin Umar lagi. Kuang banyak lah. Mana lima lebih afdal daripada tiga. Tujuh lebih afdal daripada lima. Tis'in lebih afdal daripada sab'in. Ar-Rabi'ah, yang keempat, keluar daripada kaedah. Qira'atu suratin qasiratin fi salat. Waqala ibnu ustazi, kata ibnu ustaz, yang bagi sayugia al-qat'u, putuskan hukum bihi dengannya dengan al-majzub bihi syarhil mahazzah. Kata ibnu ustaz, dia kata saya punya al-qat'u putus, maksudnya putuskan keputusan bihi dengannya dengan al-majzum tadi. Duk sini lah dia kata. Al-Rabi'atu pula, kira'atu suratin, kira'atu suratin qasiratin bisalah afdalu min ba'di suratin wa intala. Ini kata cari hak panjang tapi tak cukup. Surah qira'atu suratin qasiratin, bacaan surah yang pendek di salat dalam sembahyang, tapi surah ya, baca surah pendek dalam sembahyang. Qul huwallahu, qul ya inna a'tayna al-hakumut taka'atu ya, tapi surah afdalu min ba'di suratin, lebih afdal dari setengah surah. Wa in tala ay wa in kana ba'd as-surah tulan, panjang sekali. Oh, setengah surah tinggal panjang wallah tinggal, tapi tak sub surah, maka hak sub surah pendek terlebih afdal daripada hak panjang surah itu. Ikut itu ambil kan semaya tu, habis ambil hak ulama kita buat contoh kita dia. Baca surat kadar ya, hak dia ada ajar kita. Jom ya. Dia panggil hak tabih, tapi tak habis sebutin pun. Dia tengok. Dia tebuk. Bunyi sedap lah sebut. Boleh mudah suara sedap. Nak sedap lah sengatinya. Bukan apa, bukan nak kira pahala. Nak kira mana dia nak sedap. Nak kira Allah. Ni sianik-banik tak apa lah. Sejuru amal pun tak apa. Surat mukaddam tak apa, tapi surah lebih afdal daripada panjang hak tak surah. Tebuk surah Baqarah, mana surah Baqarah lebih, tapi tak apa lah. Kalau semalam mai kita dah surah Baqarah tak juga, semalam mai sejuzuk kena dua malam, lepas tu tak ada habis eh. Tak ada habis boleh dia baca Quran, tak habis lah besar. Dia pakai tebuk. Mula-mula dia boleh. Lepas tu anak kebakar surah tak ada. Dia pakai tebuk. Suk dengan tebuk. Suk dengan tebuk. Tak ada kelebihan lagi. Kena buat semua Mekah. Daripada A sampai Z dia baca. Ha? Tu dia. Baru jadi. Dia buat 20. Ha? Kau buat lapar tak? Buat 20. Kama qalahu al-mutawalli, sebagai berkata dalam ma'arif Syekh Mutawalli, li'annahu kerana bahawasanya qira'atu suratin qasiratin fi salah ni al-ma'hudu, yang dimaklumi min fi'lihi, daripada perbuatannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghaliban, pada galibnya Nabi baca surah ni, surah pendek. Baca surah pendek.
Orang murah pun janji ikut Mekah lah. Mekah. Oi, yang ni orang kita ni mengikut nombor satu. Al-Khamisatu yang kelima. As-salatu marratan fil jama'ati afdalu min fi'liha wahdah. Wahdah 25 marrah. Semuanya marrata sekali fil jama'ah. Dari mana? Sekali ya. Saya jumpa sehari. Sekali. Tapi jumpa. Jumpa sekali. Afdalu min fi'liha. Terlebih afdal bin fi'liha fi'li salat wahdahu hal ka'ala seorang nyonya. Khamsina ishrina marrah. 25 kali. 25 kali. So, jumlah lebih afdal daripada sembahyang sore 25. As-sadisatu ya kenna. Salatu subhi afdal min sa'iri salawah. Sembahyang subuh lebih afdal daripada sekian sembahyang. Sebab ini masuk dalam kharajah. Kalau asalnya makana aksar fi'lan, kana aksar, makana aksar fi'lan, kana aksar fa'lan. Ini dia. Subuh lebih afdal daripada sembahyang hafak lain lagi. Ma'annaha sutabah awasin salatu subhi aksar terlebih pendek min raiha daripada selainnya. Salat lebih pendek min ghairiha daripada selainnya. Selain salat sama sebegini panjang, selain daripada sebegini panjang. As-sabi'atu rupa masalah yang ketujuh masuk di bawah kata kharajah ni. Rak'atul witri, satu rak'at witri afdal min rak'atai al-fajri. Terlebih afdal daripada dua rakaat sembahyang sunat fajar. Satu rakaat witir terlebih afdal daripada dua rakaat fajar. Madal jadid alal qawlil jadid di atas qawlil jadid. Bal bahkan minat tahajjudi fillahi. Bahkan bukan sekat lebih daripada dua rakaat fajar lah. Witir ni saat pun. Bal minat tahajjudi fillahi. Bahkan daripada tahajjud pada sebelah malam kali. Lebih serka'a witi lagi. Dua reka'a tahajud pada malam hari dengan satu reka'a witi terlebih serka'a witi lagi. Satu reka'a. Wa in kasurat reka'atuhu. Dia kata dia. Wa in kasurat sekalipun banyaklah reka'atuhu. Reka'anya, reka'anya tahajud. Lebih witi lagi. Zakarahu menyebut akannya. Zakarahu menyebutlah ia Ibnu Rifah. Hu akannya. Hu akannya. Hatal hukum ini lah. Ini hukum ni. Fil matlabi. Dalam kitab matlab. Qala. Berkatalah Ibnu Rifah. وَلَعَلَّ سَبَبَهُ أَنْ إِنْسِحَابُ حُكْمِهَا عَلَى مَا تَقَدَّمَهَا. Barangkali katanya sababuhu, sababnya, sabab kata rakaatul witri afdalnya rakaatul fajr ini, إِنْسِحَابُ حُكْمِهَا, ialah tertarik hukumnya, hukum rakaatul witr afdal ni ala ma di atas bagai ay minas salawat lah. Ala ma di atas bagai ay minas salawat daripada sini sebaya taqaddamaha, yang terdahululah, yang mendahululah ia ma
ala ma di atas barang ai min as-salawat taqaddaha taqaddamha yaman dahulu la ya yama ha akan ya akan rak'atil witri afdal min rak'atil fajr. Tertarget hukumnya di atas barang di atas sembahyang taqaddamha yaman dahulu la ya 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 ma ha akan dia akan rak'atil witri. Kalau kita kita kembali domain gini nak ke mana? Rasa sedap gini. Dia kata barangkali sebabnya lebih rakaat witir ni ialah insihab hukmi tertarik hukumnya hukum rakaat witir. Tertarik ni alama di atas bagai takut tamaha yang mendahululah ia rakaat witri ha akan dia akan ma boleh boleh ya rasa sedap dia tu dah tapi hak dia topik lagi ni lah ha tu dia rojok pada rakaat witri sebab dia dah cara kelebihan witri tengoklah tapi bermesok lah kau bermesok lah. Ma di si mausu apa di si mausu mustalah boleh pakai belakang dengan mana memperak pun boleh dengan mana mazakar pun boleh dengan mana tahniah pun boleh dengan mana jamu pun boleh boleh belakang di mustalah sekutu asal itu wallah. Dari buku tu, kita tak mahu tak itu, tak ajar terkini, kita jangan nak ada orang, ya, kita masa tu cari, kita tu, lagi, bagus rasa kita ada orang, ya, kita gitu. Cuma cai kubur kali, cai kubur, di kubur, kan? Kubur lah, oh, kita buat yang ada di kubur, macam mana ego? Ada. Kata pergi kubur. Mana apa sehingga kubur boleh nak jarah kubur tu kubur. Mana pun tak terlitah. Mana buat pesin ni lah. Sebab dah yang mungkin. Kalau yang matuk ayat nak pakai telik lah. Mungkin tu kata. Bismillahirrahmanirrahim. Baru deh. Babu salat istisqa, bab semaya istisqa minta ujian. Ini satu bab pada menyatakan semaya minta ujian. Faraun. Kaifiyat minta ujian itu tiga kaifiyat, tiga kaifiyat, tiga cara. Cara minta semaya minta ujian ni. Semaya kaifiyat minta ujian pakai kaya pakai cara semaya lagi ni. Cara minta ujian itu tiga kaya, ada tiga cara. Maka ketiga-tiga kaya itu sunat mu'akkad. Tiga-tiga sunat mu'akkad berlaku. Kaya yang pertama itu sekurang-kurang minta ujian dengan minta doa juga sahaja. Mutlaka semata-mata doa ialah satu kaya. Doa yang bukan semayat doa. Dan kedua cara yang kedua, pertengahannya. Tengah dia pertama dengan hari tiga ni tengok. Iaitu doa di belakang semayah. Doa selepas semayah.
Tak kira sembahyang mana-mana pun. Dan jalan kutubah. Doa dalam kutubah. Dan umpamanya, umpama sembahyang dalam kutubah. Kulah. Dalam majlis ke apa pun. Tak kena tak minta ujian. Ha. Dua. Dia tengah eh. Dan ketiga itu, cara untuknya ketiga itu, iaitu ketiga ni. Yang afdalnya. Yang afdalnya. Yang afdalnya. Yang ketiga ni. Gapa dia? Puasa dahulu daripada semaya. Puasa dulu sebelum daripada semaya. Puasa tiga hari. Sebelum semaya. Puasa tiga hari dulu. Dan empat hari. Dan empat hari. Dengan hari yang keluar mereka itu manusia sembahyang kepada pandai. Maknanya hari keempat tu puasa dulu tiga hari. Dan empat hari. Maknanya puasa. Maknanya empat hari jugalah. Sekali dengan empat hari hak keluar tu. Dalam keadaan puasa. Di pandai semua manusia. Seperti yang lagi akan datang sebutnya. Dan jika bernazar seorang hendak minta hujan. Jika bernazar seorang hendak minta hujan. Tiada lepas daripadanya, daripada bernazar seorang. Malaikan dengan dia kerja kaifiat yang sempurna. Maka pihak yang tiga lah. Dia menazah nak minta ujian. Dia tak kata, ya kata semuanya. Tapi nazah dia ni kena pada pihak yang sempurna. Kena semuanya lagi tadi ya. Masalah. Dan sunat diulang-ulangkan semuanya minta ujian itu sehingga turun-turun ujian. Dan adakah diulang daripada esok hari atau berhenti puasa tiga hari dahulu? Haa, gitu. Cara dia kata, sunat diulang-ulangkan semayang. Jadi nak tanya. Ya. Dan adakah diulang daripada esok hari, pada esok waktu pula, kau buat nak? Atau berhenti puasa tiga hari dulu? Haa, buat hari ni. Berhenti dulu, tiga hari puasa, pada waktu pula. Dan diulang pada hari keempat dalam puasa tersebut. Hari keempat puasa juga. Hari pada lah kismaya pun duduk dalam keadaan puasa tersebut. Pada muhtadar dan buwaiti. Muhtasar. Pada mukhtasar dan buwaiti. Dan satu tempat dalam gitu. Puasa tersebut habis kata. Pada makna sabit pada mukhtasar. Nama kita ni. Dan buwaiti. Kita buwaiti ni. Dan suatu tempat di dalam sebut situ diulangkan pada esok hari. Esok buat benda. Tak payah puasa lah. Dan pada kaum qadim atau pada mukhtasar. Dan sabit pada kaum qadim dan pada pada tempat yang lainnya nyonya umlah. Pada tempat yang lainnya lain tempat. Pada tempat yang lainnya lain tempat. Dalam um juga tempat lain pula. Dia sebut lagi ni. Jangan dikembalikan daripada esok hari. Dia nak ulang kat. Jangan buat esok hari. Esok pun jangan buat lagi. Tetapi ia seorang. Mereka ujian hari. Puasa tiga hari. Puasa tiga hari. Dan diulangkan minta hujan pada hari yang keempatnya. Pada hari yang keempatnya yang minta hujan. Sebenarnya minta hujan hari keempat.
seperti dikerjakan pada mulanya, seperti dikerjakan pada mulanya, mulanya. Kata jumhur ulama, apa yang menghukumkan kelakuan orang yang banyak jika sangat kepayahan sebab sangat berkandak kepadanya hujan diskerokan, dan jika tiada sangat sangat kesukaran atau orang banyak ditakdirkan sedikit. Kata jumhur ulama, apa yang menghukumkan kelakuan orang banyak, dia tengok, dia kata tengok keadaan orang ramai lah, dia kata dia menghukumkan. Apa yang menghukumkan kelakuan orang banyak jika sangat kepayahan orang ramai dia lah sebab sangat berkehendak kepadanya pada hujan. Ni kata jumhur buat kesimpulan ni. Tengok keadaan orang ramah secara mana. Kalau dia tu sangat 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 kena ke hujan, disegerakan, buat segera sesuai yang kita hujan. Buat cepat-cepat lah. Maknanya esok selalulah, buat selalulah kata dia. Dan jika tiada disak, tiada sangat, dan jika tiada sangat kesukaran atau orang banyak, yang dia orang ramai ni pun tak ada lah mana juga, boleh lagi lah, boleh lagi, tak ada kesukaran, kepayahan tak begitu teruk lagi lah, ditakhirkan sedikit, lewat sedikit, dia kata ni. Gitu, ini kata jumpa. Parang, manakala menyuruh oleh raja akan puasa, jangan buat minta ujian ni, minta ujian kerajaan suruh rakyat suruh puasa istihar lah, nescaya wajib mereka itu rakyat puasa wajib, wa'ati Allah wa'ati Rasul wa'ulil amri minkum, wajib mereka itu rakyat puasa sebab ini arahan raja pemerintah. Kata Ramli, kata Ibn Ramli, memadalah barang puasa, barang mana puasa ikutlah, puasa gapo pun, puasa qada pun tak apa, lepas wajibnya, lepas wajibnya wajib puasa yang disuruh oleh raja tadi lah, nak pepat. Kata Ibn Ramli, tak apa, asal puasa ikutlah, tapi kena puasa juga. Kata Ibn Hajar, tiada jadi, tak jadilah betul nak main ikut puasa gitu, dan tiada lepas dosanya, tiada lepas dosanya, dosa mereka itu dengan barang mana puasa. Tak boleh, dia kata puasa ni khusus untuk semai minta ujadah tu, kata saya punya ajar, kerana ni hujah Syekh Ibn Hajar, dia kata tak lepas, tak lepas tutup tes ke puasa tu, kerana bukan puasa yang tersebut itu, bukanlah puasa yang tersebut yang disuruh di raja. Raja ni puasa kerana nak minta ujian, menjunjungkan suruh raja, kerana bukan puasa yang tersebut itu, mana puasa yang tersebut itu, mana-mana puasa adalah menjunjungkan suruh raja, bukan menjunjung apa ikut perintah suruh raja tok macam. Bahkan jika niat keduanya makna niat menjunjungkan suruh raja dan bagaimana puasa ni, macam mana serta suruh, ikut suruh raja suruh puasa, kita puasa lah. Lepas tu puasanya ikut puasa gapo pun, bagi kita puasa ni kaya suruh puasa, kan kita puasa lah. Lepas tu kita puasa ikut kita, baik.
maka yang terlebih wajah, terlebih terlebih ada wajah ada jalannya, tiada pun dosa, tak dosa lah. Maksudnya lepas lah tu. Kerana wujud, kerana ada wujud, kerana ada wujud, ada wujud imtisar ikut perintah. Kerana ada ikut perintah, kata ya dalam lah tu. Kalau raja tak tahu, tak kosa-kosa juga gitu. Dan jatuh yang lain sertanya tiada menikahkan dia. Dan jatuh yang lain sertanya serta imtisar, kata raja, tiada menikahkan dia kan imtisar, tidak menikah. Masuk daripada ikut perintah lah tu pasal juga. Masalah jikalau menyuruh iman dengan puasa dengan bilangan yang tertentu, raja suruh ayat puasa dengan bilangan tu apa kau lah, kamu dia hujah sebelum lagi sempurna bilangan puasa itu. Puasa sahaja hujah raja suruh tiga. Maka kata orang beli, lazimlah mereka itu manusia lah sepernahkan yang lagi tinggal daripada sekala hari suruhnya suruh raja. Wah, kena sejukur juga. Kerana adalah sepernahkan puasa yang hari yang suruh itu suatu perkara yang suatu perkara yang suatu juga. Kerana adalah sepenuh puasa siang hari yang suruh itu satu perkara yang satu, suatu perkara yang satu dua, bukan suatu yang satu dua, yang satu dua. Puasa ibadah tu dia katanya, puasa dia jadi kena puasa dengan lagi dua hari lagi. Dan faedahnya tiada putus, terkadang mewajibkan bertambah pula. Dan faedahnya, faedah puasa je lah, tiada putus, okay. Dan faedahnya, faedah hujah, tiada putus. Dan faedahnya hujan tiada putus, terkadang mewajibkan bertambah, bermakna bertambah hujan pula. Itulah faedahnya sebab pula tu, mudah-mudahan hujan berterusan. Intaha ibnu Qasim. Masalah sunat dikeluarkan kanak-kanak dan orang tua dan perempuan yang tiada mempunyai kelakuan yang mengeluk, yang tiada mempunyai kelakuan yang mengelukkan diri. Perempuan pun pakaian biasa. Perempuan-perempuan yang tiada mempunyai kelakuan tindakan yang mengelakkan diri, bukan belaju, bukan berapa dah, bukan biasa. Kain buruk-buruk lah. Dan binatang waktu beri binatang. Dan jika lah binatang itu anjing sekali waktu beri juga lah kalau ada agak. Kerana kesilian itu menuntut rezeki daripada Allah. Orang budak, orang tua, perempuan, binatang, kata kanjir kali pun minta rezeki dengan Allah. Adapun jika tiada keluar manusia, adapun jika tiada keluar manusia, tiada sunat dikeluarkan dia ke binatang mengikut kita.
Adapun jika tiada keluar manusia, manusia tak tubik pada belakang, tiada sunat dikeluarkan binatang mengikut kita. Dan sunatlah. Dan terkadang dikatakan pula dikeluarkan, mana dikeluarkan juga binatang tadi. Kadang-kadang ada kata-kata dikeluarkan, mana dikeluarkan binatang. Walaupun manusia tak keluar, dikeluarkan binatang. Kerana cerita Nabi Sulaiman, kerana cerita kisah berkaitan dengan Nabi Sulaiman, mudah-mudahan dimustajabkan pintu binatang itu. Sebab binatang itu minta juga, cayakan pintu-pintu itu. Seperti yang diceritakan semut. Seperti yang diceritakan semut berkata dengan semut, maka turun hujan. Semut minta hujan, turun hujan. Intah Ibn Qasim. Parah. Tiada makruh keluar mereka itu dengan tiada berkaus, berkasut dan dengan terbuka kepala, kerana adalah padanya menyatakan tawakal, kerana adalah padanya pada kata tiada berkasut dan terbuka kepala ni menyatakan tawakal dan inkisar, yakni kedukaan hati. Inkisar yakni kedukaan hati. Barul. Wallah.